Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini hari Jumaat, 25 hari bulan 2. Lagi 3 hari nak masuk bulan 3. Okey. Macam biasalah hari ni saya kat kebun nak ambil benih untuk tanam. Hari ni benih untuk saya tanam lah. Tadi dah ambil benih untuk pos Shopee punya, dah siap. Sekarang ni saya nak benih untuk tanam. Ada masa sikit ni nak sampai tengah hari ni, waktu Jumaat. Petang saya ada hal sikit urusan nak keluar. Okey, sekarang hujan ya. Dah beberapa hari lah, seminggu dah hujan. Ini 2 hari tak berhenti hujan. Pagi ni berhenti sekejap. Berhenti sekejap tapi macam nak turun lagi kalau boleh tengok kat sana. Gelap tuan-tuan. Tapi alhamdulillah rumput pun subur lah. Rumput pun subur. Kalau ada masa saya nak tabur baja, tak sempat lagi. Itu hari saya ada cuci sikit kawasan dekat kandang tu. Besar jugalah. Itu hari masa saya buat jalan. Sambil-sambil buat jalan tu, ada masa lebih sikit. Saya sewa beho tu sehari, jadi dia cuci. Ada kawasan untuk saya tanam lah. Itu hari saya biar dia, saya biar rumput liar naik. Minggu lepas saya racun. Bukan minggu lepas lah, saya rasa 4 hari lepas saya tak ada kuning-kuning tu, saya dah boleh tanam lah. Nanti tanam, kita tanam rumput minyak ke, dia bila rumput liar tu mati, sedang elok lah rumput minyak tu, dia elok naik. Ni sebenarnya belakang saya ni tempat saya ambil benih itu, yang daripada suara koyan semua tu. Kalau tengok, kalau boleh tengok, dia dah penuh semula dah. Dah penuh semula. Walaupun dia tak rapat walaupun dia belum padat, sebabnya yalah, kita dah ambil belum lori benih tu. Ni kita, kalau kita mesing nanti, dia nanti padat lah. Jadi saya nak ambil benih sini, saya nak ambil benih dekat sini hari ni. Saya nak bawa ke kandang saya lah. Saya malas nak ambil benih kat sana. Kat sana pun baru sekali potong . Okey lah, saya nak buat kerja sikit. Nanti kita jumpa di kandang saya, tempat saya tanam, nak tanam rumput. Sekarang saya dah sampai ke kandang. Saya baru siapkan benih seguni. Saya malas nak naik motor atas tu. Nanti lekat, kita pikul je lah. Tak banyak pun. So, benih ni akar. Benih sekarang akar. Berat pula. Tak ada lembu. Tak tahu lembu tu apa, tapi dia tak masuk lah. Sebab saya pagar pun belum kemas lagi. Cuma orang kata pagar sementara. Tengok dia punya pintu pagar. Kalau boleh tengok belakang saya tu, tempat saya nak tanam lah. Saya baru siap racun, dah ada kuning-kuning sikit tu, kita boleh tanam lah. Macam ni dah kuning-kuning tu, tak payah tunggu betul-betul mati lah. Lambat ada ruang, ada peluang, kita tanam je. Luas jugalah tu. Luas jugalah. 20 guni baru cukup saya rasa. Hari ni baru start guni yang pertama. Kalau rajin saya sambung ni, kalau malas besok pula lah. Berat pula. Bila dah kuning-kuning macam ni, dah boleh tanam ya tuan-tuan. Tak perlu tunggu dia mati betul-betul hancur macam ni. Dia dah layu tu, maksudnya dia akan mati lah. InsyaAllah lah, dia akan mati. Jadi kita boleh start tanam lah. Tak perlu tunggu betul-betul mati . Kalau kita tunggu betul-betul kalau kita tunggu dia betul-betul mati, nanti lambat. Lepas tu dia ada masa untuk benih-benih lama tu dia, untuk naik semula tu, dia ada masa. Maksudnya kita tanam rumput minyak, dia sempat juga rumput liar tu. Jadi bila dah kuning-kuning macam tu, kita macam ni .
Tu tanda-tanda dah kena racun lah. 4 hari je lebih kurang. 4 hari ke 5 hari macam tu lah. Dia lambat eh, kesan dia lambat. Dia pakai racun serap ni, racun ekomik lambat. Tapi hasil dia, hasil dia lama lah, sebulan dua bulan macam tu. Dia tak naik rumput liar. Saya malas sebenarnya. Boleh je potong benih. Benih macam ni eh, macam mula-mula saya tanam dulu. Ini pun ada rumput liar, tapi rumput liar saya sikit tak apalah. Saya malas nak potong macam ni. Dulu-dulu saya tanam macam ni je tuan. Dulu-dulu saya tanam pakai benih ni. Masa tu benih tak banyak lah, saya potong. Saya potong setiap ruas ni. Saya potong-potong, saya cucuk. Saya buat jarak dua kaki. Masa tu benih tak banyak. Benih jenis akar, masa tu tak pandai lagi. Tapi sekarang tak ada lah, saya cangkul. Nak cepat. Dah, saya nak tanam benih. Hujan, sekarang dah hujan semula. Benda ni saya campak-campak lah tuan-tuan. Sebab dia kalau musim hujan, dia ada tanah-tanah sikit tu. Tak payah nak gali-gali lah. Campak-campak. Campak-campak je. Nanti insyaAllah dia akan membiak lah. Tak payah rapat-rapat sangat. Saya buat jarak-jarak. Kau boleh tengok belakang saya ni. Jarak lah. Saya tak buat rapat-rapat. Sama yang tuan-tuan buat rapat dengan buat jarak ni. Nanti dia menjala juga. Kalau musim-musim hujan boleh lah campak-campak macam ni. Musim panas jangan. Tak hidup nanti. Okay. Ha, siap seguni. Siap untuk seguni ya tuan-tuan. Tak perlu nak rapat-rapat sangat. Tu sebenarnya benih tu boleh pecah-pecahkan lagi. Saya malas. Saya pun tak tahu. Hujan hujan lebat sangat pun malas sangat nak kerja. Tak apalah. Dapat satu guni sehari pun. Dua minggu nanti siap lah insyaAllah. Sikit-sikit lama-lama jadi banyak. Tengok buat sikit pun dah mengah. Okay. Okay, itu sahaja untuk hari ni. Saya pun nak balik. Hari nak hujan. Saya pun sebenarnya bukan nak nampak pun. Tiba-tiba datang semangat rajin pagi ni. Okeylah. Saya nak balik lah. Okay. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Mana yang nak beli benih tu, saya nanti saya akan taruh link lah. Macam biasa lah, link Shopee kat bawah. Kalau yang dekat tu, nak sikit-sikit tu, mari je. Kalau nak dalam kuantiti banyak tu, boleh WhatsApp saya. 019-931-8928. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.